ini saya ingin menjemput saudara Hisham. Saudara Hisham, maksudnya semua orang yang dekat sini semua dah kenal kan, tapi sebab saya masih kenalkan mereka. Hisham ialah, siapa tak kenal dia, aktivis, independent, seorang penulis blogger, penulis buku, majalah. Dia juga pembuat filem, pembuat teater dan sebagainya, dan pernah masuk ke ISA sebanyak 2 kali. Mungkin bahkan masuk sekali lagi, itu saya tak tahu lah. Fikir-fikirkan lah. Jadi Hisham saya jemput untuk memulakan persyaratan. Fungsi majlis Nazrin, Pak Samad, Ketua Tiga, Zuna, selamat petang. Ini kita hari ulang tahun 284 ya. Saya dijemput oleh Zuna untuk melancarkan buku kartun ini. Tadi Zuna berkata pada saya sebenarnya kartun ke teater ke lagu ke semuanya memiliki tema yang satu, iaitu kartun, teater, muzik, filem, wayang, dokumentari. Gadis dia satu saja ialah menghasut untuk menumbangkan kerajaan, gitu ya. Itu kita tak boleh menyuruh-nyuruh cita-cita dan akidah kita. Jadi Zuna melalui kartun juga tu, jadi melalui kartun menjuruskan untuk kartun-kartun. Dan kartun Zuna ini saya rasa di Malaysia ini is the most political, culturally political cartoonist, di mana contemporary politik terkini Malaysia dikumpulkan, dikristalkan oleh lakaran Zuna. Dan di dalam humor ya, kita bertemu kritikan yang begitu tajam sekali. Contohnya yang saya dengar ya, Lord of the Ring ya, I think that is classic, you know. Lord of the Ring, and who could remember Lord of the Ring game, you know. So this is only Zuna, and that is an absolute observation of the situation, and the rest of the things you can see his caricature. Kalau dulu zaman reformasi, the main yang di attack-nya ialah itu Dr. Mahathir Mohamad. Sekali ini dia pun attack. Kalau tengok karikatur tu, rambut dia besar, beg kanan dia besar, cincin besar, kita tahulah watak itu ialah watak Big Mama. Dan saya seharusnya jadi kaya raya dalam meng-create nama Big Mama itu, tapi nampaknya tak kaya lagi kerana saya terlupa untuk copyright dan patent kan. Saya lupa nak copyright dan patent kan nama itu. Banyak copyright dan patent. Kalau saya sudah patent kan, sama sekali aku bilang Rich, payung Zuna yang keluar masa pilihan raya kecil di Hulu Selangor tu, saya nampak nama Big Mama. Oh, saya dah terlupa, dah terlepas. Jadi okeylah, alhamdulillah Big Mama. Tapi saya satu tu minta, ijaannya bukan BIG, ijaan dia BIK. Okey. Dan juga dalam masa yang sama, kita juga ada buku bersih di mana tulisan Pak Samad dan tulisan Datuk Ambika. Saya tidak melihat tulisan Datuk Ambika, tapi saya melakukan sedikit editing, diminta oleh Bersih, diminta oleh Datuk Kuasa Bersih untuk memperluruskan sedikit ayat-ayat. Jadi kalau ada silap dan salah, terutama ejaan, itu kesilapan saya lah. Jadi hari ini memang betul, tepat kerana melancarkan musuh Bersih, The Voices of Rhyme and Reason. Dan juga ini kalilah, kerana ini kalilah kata saya, kerana ini kalilah untuk menyambut ucapan orang Sabah. Jadi saya rasa kawan-kawan semua, tolonglah beli buku ni. Saya tak tahu ini buku Bersih dijual ke? Buku Bersih dijual untuk dana. Dana ni perlu kerana kita semua akan pergi ke mahkamah tahun depan. This year. Kalau ditakdirkanlah 7 hari bulan ni Anwar Ibrahim tidak Perdana Menteri Malaysia, maka kita akan disamanlah. Dan kalau ditakdirkan Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri Malaysia, saya orang yang paling kaya sekali. Nak tahu betul-betul ni. Nak tahu cerita
Saya di mahkamah ada 4 juta lagi tersangkut. Kalau kerajaan baru menang, saya akan beli semua buku ni, saya akan beli buku ni, dan saya akan employ Zuna sebagai personal cartoonist saya. Kalau Najib ada personal driver, saya ada personal cartoonist. Jadi saya buat cerita pagi-pagi, Zuna tolong buatkan cerita. Terima kasih. Saya juga tidak akan lupa untuk mengadakan personal point saya. Pak Samad. Okey, terima kasih banyak-banyak. Kali ini saya harap saudara-saudara semua akan beli buku ini. Saya terpaksa mundur diri kerana saya harus wajib pergi ke Kuantan sekarang. I am very happy with all of you and I hope you buy and will support this thing. And as I said, we are all together now. Persik, cartoonists, artists, singers, all in one big family. We hope things will change at 9:30 on that Sunday evening. Please tune to Radio Bangsa Utama. That is only one radio station will tell you the truth. That is Radio Bangsa Utama. The rest are all lies and deception. So we will give you the detailed result. As a matter of fact, before the election count, we will already tell you who won the election. So, okay, thank you very much. Zuna, congratulations. Tahniah, Pak Samad. Terima kasih. Tahniah penulis ni, and Dato' Abika, all the best. Yes. She's a great campaigner now. 4 ceramah 1 malam, bukan duran. Pak Samad, oh, ceramah. Ini Pak Samad pula jadi neutral mana. Okay, thank you very much. I'll see you again. Terima kasih banyak. Terima kasih Isham. Tengok dia busy kena pergi ke sana ke sini tapi masih mengambil masa untuk datang ke sini bersama dengan kita. Buku yang disebut tadi, saya ingat saya nak sebut harga nanti tapi sebab Isham pun dah mula promote buku bersih berharga RM35 dan buku ini kartunlah tu berharga RM20. Jadi boleh didapati di depan nantilah kita habiskan semua. Jadi selepas, thank you Isham. Selepas Isham kita akan ke ucapan yang kedua oleh si penulis buku sendiri iaitu saudara Zuna. Saya kenalkan sedikit Zuna di sini. Zuna kartunis politik yang terkenal di Malaysia, obviously kan. 7 judul buku kartun beliau, 7 ya, telah diharamkan. Dan pada tahun 2010, September 2010, beliau juga pernah ditahan di bawah Akta Hasusan. Dan walaupun di dalam negara kita beliau ada banyak intimidasi ke atas beliau, tetapi beliau juga pernah dianugerahkan anugerah keberanian dalam melukis kartun editorial. Yang ni dia dapat di Washington pada tahun lepas. Okey, tanpa membuang masa lagi, saya jemput Zuna untuk memberi sedikit ucapan. Terima kasih. Yakin menurut programnya, yakin yang tanya. Okey, ada orang ada. Bang ni ada Q&A kan? Okey, dulu yang saya bolehkan, yang saya sanjung. Beliau ni jadi macam UMNO, Pak Samad dan ada Tuan Mika, pengurusi majlis, para kartunis dan semua yang ada di sini pada hari ini, dan termasuk para SD sekalian. Question run. Saya kalau question run tak datang, saya tak mau ucap. Saya dah cakap dah. Kerana itu satu penghinaan pada saya kalau SB tak datang ni. Kalau Pak Samad dia datang cantik, dia ambika, tapi saya dia tak mau datang, ini sudah satu penghinaan yang besar. Sebab saya buat huru-hara lebih daripada mereka. Jadi hari ini saya akan, ini buku saya yang ke-9, iaitu ini kartunlah. Tajuk ini diambil daripada perkataan yang popular sekarang, ini kalilah. Jadi saya twist sedikit menjadi ini kartunlah.
Ini adalah buku saya sebut tadi, buku yang ke-9. Dan buku-buku lain sebelum ini seperti yang disebut oleh Pengetua Majlis, diharamkan oleh kerajaan atas sebab kandungan buku kartun saya itu boleh mempengaruhi pikiran pembaca. Ini yang diberi dalam mahkamah, disebut dalam mahkamah, mempengaruhi pikiran pembaca untuk menjatuhkan kerajaan. Yang ini saya setuju dengan polis saya. Memang tujuan saya betul-betul untuk mempengaruhi pikiran pembaca untuk menjatuhkan kerajaan. Itu tujuan saya. Jadi polis sudah pun tahu matlamat saya menerbitkan buku ini dan melukis kartun. Kartun saya ni, ada yang bertanya jenis-jenis kartun ya. Kartun saya ni dianggap kartun apa? Ya, ada yang kata ini kartun politik, ada kata kartun editorial, ada yang berkata ini komen, social commentary dan sebagainya. Saya tak penting. Bagi saya, nama tu nak namakan apa, tapi kartun saya untuk menjatuhkan kerajaan. Jadi nama dia tu kartun untuk jatuhkan kerajaan. Itu dah nama yang betulnya. Jadi kartun ini jangan anggap kartun politik, ini adalah kartun untuk rakyat. Jadi kartun ini saya lukis semua kartun-kartun saya tidak melukis berdasarkan laporan akhbar. Kalau kita tengok kebanyakan kartunis politik di Malaysia, mereka melukis berdasarkan title surat khabar dan di komen melalui kartun. Jadi saya tak buat begitu. Pertama, kadang saya tak baca surat khabar di Malaysia. Saya memang tak baca lah. Semalam datang hantar utusan free di rumah saya. Baling, percuma. Saya ambil baling balik sekali. Saya tak akan baca. Kadang-kadang rumah lain boleh. Datang rumah saya memang baling balik. Jadi saya tidak bergantung pada laporan akhbar. Bukan kerana semata-mata saya tak baca surat khabar. Tapi penting, it's important for us, for me as a cartoonist, to understand the root of the issue. Apa isu sebenarnya? Saya tidak mau lukis kartun menurut tafsiran utusan Malaysia ataupun pengarang TV3. Saya tak mau begitu. Saya mesti tahu sendiri dengan lebih mendalam sebuah isu sebelum saya melukis. Jadi, dan apa yang saya lukis itu, yang saya cuba betul-betul mendalami adalah apa yang rakyat nak. Apa yang rakyat nak. Saya tak peduli kerajaan nak apa, satu Malaysia, kain program itu saya itu international, my concern. Apa yang dalam hati rakyat, itu yang saya cuba selami. Kerana saya percaya seseorang seniman macam-macam, artis, budayawan macam Pak Samad dan sebagainya. Seniman ni harus rapat dengan rakyat. Seniman tidak boleh jauh dengan rakyat. Seniman yang jauh dengan rakyat itu adalah seniman yang mementingkan diri sendiri. Jadi saya nak beritahu bakat yang saya gunakan ni bukan milik saya. Bakat ni bukan milik kita. So semua seniman, bakat adalah milik rakyat. Dan so give to the right. Kita mesti bakat ni gunakan untuk right cause, bukan untuk our personal gain. The talent. Yang semua orang yang ada talent itu dah tanggungjawabnya. Jadi kerana itu saya sediakan, kalau kita tengok cover buku saya ini, perbezaan antara 255, iaitu 55 tahun dan 5 Mei. Perbezaannya 55 tahun rakyat UMNO menindas rakyat. Pada 5 bulan 5 ni rakyat akan menindas UMNO. Itu dah maksudnya menindas dari segi kuasa undinya. Jadi ini yang contohnya saya buat, kartun-kartun saya akan menjurus begitu. Kerana kalau kita sebagai seorang kartunis, kalau sekarang dalam masa yang keadaan memerlukan ini kita tidak bersama rakyat, saya gagal tugas saya sebagai seorang kartunis. So sebab tu saya selalu katakan, how can I be neutral? Even my pen has a stand. How can you be neutral? Some people say I want to be neutral. Neutral what? There's no such thing of neutrality when the country facing a crisis. A crisis. Macam selalu saya cakap, saya beri contoh ya. Kalau seorang berfalsafah ya, menulis pelukis datang berfalsafah, kita mesti mempunyai menegakkan etika dan tetap
neutral, jangan campur tangan mana-mana politik. Saya nak kata politik je, tapi saya tak kata lain kan. Sebab dalam keadaan yang negara yang krisis begini, neutral artinya kamu support pemerintah zalim. Berdiam diri support pemerintah zalim. Saya bagi contoh lah. Contohnya kita di contoh lah, kita dekat bus stop. Dan lady carrying bag, handbag. Tak kisahlah pergi ke apa, tapi handbag lah. Kita itu tak bisa airport, but handbag. Ada seorang perempuan ni pun kita tak kenal. Mungkin dari Mongolia, kita tak kenal. Tak apalah, itu hanya contoh saja. Contoh, tak apalah. Maksudnya kita tak kenal. Kita tak kenal. So, dia bawa bag. Datang Mak Rempit, yang mungkin juga ahli UMNO. Mak Rempit biasanya ahli putera UMNO. Biasanya lah kan. Tak apalah, kalau kita pun tak tahu. Mak Rempit datang dan snatch the bag. Rampas beg perempuan itu. Kamu berada di situ. Adakah kamu akan kata, oh, haruskah aku masih ada berfalsafah? Haruskah aku memilih? Haruskah aku neutral di mana? Orang dah rampas beg ini, pergi tolong lah. Betul? Pergi tolong. Tidak boleh lagi neutral. Kalau yang mau neutral, kamu sudah sokong Mak Rempit UMNO tadi. Itu isunya. Artinya, walaupun kamu diam, kamu kata saya neutral, saya tak mau campur. That is totally wrong dan morally wrong to do that. So, itu sebab saya nak tekankan bahawa dalam keadaan kita menghadapi krisis seperti Malaysia sekarang, neutral adalah bukan jawapan. Kita mesti mengambil pendirian. Dan pendirian ini sebagai seorang artis, pendirian mestilah diterjemahkan dalam karya-karya mereka. Must be translated, must be clearly seen in your work. Dia tak boleh kata, saya ada yang kartunis mengatakan dalam hati saya sokong, tapi saya lukis tak boleh lah. Saya lukis saya sokong, dalam hati saya sokong. Itu tak boleh. Kamu sebagai seorang pelukis, itulah apa yang ada dalam hati kamu harus sampaikan. Jadi saya menekankan ini kerana bagi saya tanggungjawab pada sekarang saya harus bersama rakyat. Saya tidak ada bezanya saya semua orang ni, kita semua rakyat, ya. Kita berjuang dalam landasan yang sama. Kita pergi ke arah yang sama. Saya tak mau kita cari perbezaan antara kita cari persamaan antara kita. Persamaan kita apa? Semua nak jatuhkan kerajaan. Kalau siapa tak mau jatuhkan kerajaan Barisan Nasional, boleh keluar. Saya tak payah duduk dalam dewan ni. Ya, betul. Jadi sebab itulah tujuan kita. Melalui caranya berbagai. Ya, dan saya sebagai kartunis, cara saya melukis kartun. Saya melukis kartun. Dan saya melukis kartun-kartun saya memang kartun-kartun yang orang kata tak ada ampun. Saya tak ada belas kasihan. No mercy for Barisan Nasional. Kerana mereka melakukan rasuah yang sangat tidak boleh diterima oleh akal sehat. Kamu tak boleh terima lagi. Jadi kalau itu saya pun dah buku saya diharamkan. Apalah, haram buku saya tak ada masalah. Dibawa ke mahkamah. Apalah, pergi mahkamah Malaysia ada satu penghormatan. Siapa yang tak kena tangkap ni mungkin ni. Betul? Akan menyesal nanti. Lagi 5 hari je. Lebih baik yang orang bagi kena tangkap cepat. Siapa tak kena tangkap mungkin nanti. Nanti akan datang nak tunjuk. Saya kalau jadi menteri nanti, senang saja. Saya tak ada masalah. Jadi menteri nanti, kalau nanti Pakatan Rakyat ambil ni, saya jadi menteri. Saya, orang nak minta kerja saya tak mau sijil diploma dan BN, tak laku. Tunjuk sijil lokap, boleh malu dapat. Saya senang. Saya senang. Sijil kan dulu teruk. Barisan Nasional ni memang dia sijil boleh dibeli dan sebagainya. Jadi sijil lokap. Jadi berusaha kamu sekalian ada lagi 7 hari untuk masuk lokap. Juga walaupun sekali. Ya, jadi saya pun dah kena lokap. Saya kena 7 lokap satu malam. Dibawa ke 7 lokap satu malam. Jadi kalau dulu Ahmad Mustama ada tulis satu buku. Ahmad ingat Ahmad Mustama ada tulis satu buku 7 tahun malam memanjang. Saya boleh tulis kali 7 malam sepanjang lokap. 7 malam juga lokap. Jadi dan saya telah menyamakan kerajaan dalam 2 kes. Karena kerajaan janji nak saman saya tapi dia tak saman. Jadi kalau kes janji tak ditepati. Dia janji nak cas saya nak bawa atas sultan tapi dia tak cas. Dia tak. Jadi saya terpaksa lah menyaman mereka. Ya. Jadi saya pun dah gian nak pergi mahkamah. Jadi kes saya akan didengar lagi dah bulan 6. Bulan 6 2 kes ya.
Jadi dan saya tidak, ini bukanlah satu masalah bagi saya. Dan saya katakan tadi bahawa pergi Mahkamah Malaysia ni, pergilah, tak kisah masalah kan, Mahkamah Malaysia kan, apa sangatlah. Kalau kena tangkap tu nasib baik, alhamdulillah lah kalau kena tangkap di Indonesia ni. Dan kartun saya ini tidak ada hak cipta. Saya nak bagi tahu, kartun saya ni tak ada hak cipta. Kalau nak ambil kartun saya, ambil lah. Nak guna untuk apa, nak share, tak ada masalah. Saya tak ada hak cipta. Karena itu saya orang hak cipta tak pelihara. Tak, saya hak cipta tak pelihara. Dan dalam Facebook saya ada undang-undang kartun Zunar. Saya tulis menurut Akta Kartun Zunar. Setelah saya upload, siapa tak share kartun ini boleh dihukum. Jadi bukan mana tak share tidak, boleh dihukum. Mana kata kartun saya untuk rakyat, saya kata ambil lah, gunakan untuk perjuangan. UMNO ambil, saya saman. Boleh untuk dia. Jadi kita yang paling penting benda ini untuk perjuangan. Gunakanlah. Tujuan saya beritahu tadi, saya nak menyebarkan fahaman supaya orang lebih mudah faham. Dan bila baca kartun saya, jangan gelak saja. Jangan hanya gelak, tapi gelak guling-guling. Iaitu sampai gelak sampai guling kerajaan. Jadi buku ini 20 ringgit saja. Kalau beli pun tak apa, tak beli pun tak apa, tak ada masalah saya. Kan? Jadi saya tak kisah pada tu, kerana ini adalah untuk perjuangan. Ya, kalau nak support saya, bolehlah. Ya, kalau tak mau support pun tak ada masalah. Saya bukan tujuan saya nak mencari keuntungan. Dan itulah yang saya nak sampaikan untuk kali ini. Saya sampaikan kembali Rais Yatin sudah pandang-pandang tadi. Jadi, okey, silakan. Okey, terima kasih Abang Zuna. Dalam jam-jam ada hati nak jadi menteri ya. Kalau Isyam kita selalu kata dia penghasut kan. Dia penghasut melalui tulisan. Ni satu lagi penghasut kita melalui kartun-kartun beliau ya. Sekarang kita akan mendengar pula ucapan daripada seorang lagi apa yang kita boleh katakan idol inspirasi kita, Pak Samad. Beliau merupakan seorang sastrawan negara. Sekarang ni sastrawan rakyat. Masih sastrawan negara lagi kan? Tak ada lagi tarik ke apa. Seorang penulis, seorang pelukis, dan mungkin ramai tak tahu dia juga seorang penyanyi saya tahu Pak Samad. Pengerusi bersama Bersih setakat ini telah menulis sebanyak 75 buah buku. Saya jumpa Pak Samad untuk memberikan sedikit ucapan. Bismillahirrahmanirrahim. Harap dibenarkan saya berdiri sebab saya nak jaga perut saya. Saya mulanya diingatkan datang ke sini benar untuk memperkenalkan dan untuk merasmikan. Artinya saya adalah alternatif sebenarnya. Sebab tadi Ustazuddin sudah pun memperkenalkan buku ini dengan dugaannya, dan selepas itu Zuna sendiri pun sudah juga menjelaskan sikapnya terhadap seni, apa artinya seni itu. Dia juga garam juga. Jadi sudah 2 orang garam. Biarlah saya garing. Saya hanya ingin mengatakan bahwasanya memang dari dulu bisa mengikuti apa yang dilukis oleh Zunar, dan saya nampak memang perkembangannya dari seorang yang jelaka sebenarnya mencuit ataupun mengkritik, tapi oleh kerana lingkungan, iklim siasat kita menjadi begitu agak kasar, dan lingkungan itu mendidik dia untuk menjadi kasar juga, seperti yang terbukti. Dan dia sendiri pun mengakui bahwasanya kalau kita tidak berkasar, artinya kita tidak hidup dengan iklim yang ada sekarang ini. Ya, saya tidak tahu hikmah dan hikmahnya. Cuma
saya ingin mengatakan bahwasanya dalam diri seseorang seniman memang ada waktunya. Oleh karena lingkungan itu dia menjadi marah, dan dalam kemarahannya itu dia menjadi orang yang tulis, dia orang yang sebenar. Oleh sebab sebelum itu dia tidak menjadi orang yang sebenar, dia bersembunyi di belakang dan dia tidak menyatakan dirinya dengan sebenar. Tapi dalam buku ini Anda akan lihat bahwasanya jelas sekali kritiknya itu adalah oleh kemarahannya, oleh ketaksamaan dalam dunia kita sekarang ini, dan ditujukan untuk organisasi, ditujukan khusus untuk UMNO. Tapi watak-watak penting UMNO itu sebenarnya yang diserang. Ibn Najib misalnya, kan orang yang bersekongkol termasuk IGP, saya lihat itu orang yang disayangi Najib, Rosmah, semuanya ada di dalam sini. Tapi bagi saya yang penting ialah selaranya itu digandingkan dengan fakta yang betul. Anda boleh lihat di sini bahwasanya jumlah angka yang dikemukakan itu rata-ratanya adalah jumlah yang betul. Dan ini saya pikir menjadi satu keuntungan untuk kita. Yang itu saya cakap tentang jurnal, sekarang tiba giliran saya bercakap tentang diri saya sedikit, tidak sebagai seorang penyanyi. Betul, tahun 50-an saya jadi seorang penyanyi kepada kumpulan The King Rangers di Singapura. Suara saya tidaklah sedap, tapi sempat juga mengikat. Apa yang saya ingin nyatakan hari ini adalah oleh karena ada buku bersih Voice of Rhyme itu saya lah, dan Reason itu Andika lah. Tapi saya pikir dalam rhyme saya itu kan ada Reason juga sebenarnya, tapi dalam Reason Andika tidak ada rhyme, tidak terus. Tapi itu tidak ada susah. Ini sebenarnya timbul apabila ada usaha untuk memperkenalkan ini dua orang yang seorang memang benar-benar dalam edukasi daripada awal, yang seorang ini accidental. Saya accidental sebenarnya dalam edukasi, tapi saya merasa amat terhutang oleh karena accident itu sebenarnya menjadikan saya lebih berhikmah, orang yang lebih berhikmah, lebih memahami. Jadi di sini bukan saya yang tulis sebenarnya, bisa diinterview. Saya diinterview secara spontan sebenarnya, dan jawaban saya pun spontan. Jadi di dalamnya nampaklah kalau saya baik, saya jahat, saya pandai, saya bodoh, ada di dalam interview ini. Dan saya harap Anda semua tentu golongan yang pandai, dan tentunya itu ada duit. Harap sokong akan bahwasanya buku ini sebenarnya tidak saja menceritakan tentang kita juga mau mengisi dana untuk bersih yang belum begitu bersih lagi. Hanya sekian dari saya. Terima kasih Bapak. Dana kita bersih sebenarnya, tapi cuma tak cukup, tak banyak. Sebab itulah kita nak kena jual buku dan sebagainya. Ucapan kita yang terakhir pada hari ini sebelum kita melanjutkan